Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Best 510 edisi 9 malam, sekali lagi bersama saya Alia Jasmine. Teknik penyamaran bergambar anggota penguatkuasa Jabatan Pengangkutan Jalan Raya JPJ peringkat wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sempena Ops Tahun Baru Cina bermula 12 Februari lalu didapati cukup berkesan. Susulan itu sebanyak 282 kes dikesan membabitkan pelbagai kesalahan termasuk gagal mematuhi lampu isyarat, memandu di lorong kecemasan dan memotong barisan. JPJ Kuala Lumpur menjalankan operasi berkenaan melibatkan anggota tidak beruniform bagi mengelak pengguna menyedari kehadiran mereka sekaligus mampu mengenesan kesalahan jalan raya. Ops Tahun Baru Cina 2015 dijangka berakhir pada 27 Februari ini. Tukar nama caj perkhidmatan 10% elak kekeliruan dengan caj GST. Itu cadangan kerajaan terhadap premis restoran dan hotel yang kini mengenakan caj berkenaan agar ia tidak mengelirukan pengguna. Caj 10% itu akan turut dikenakan premis seumpama selain caj GST April ini. Bagaimanapun, menurut Timbalan Menteri Keuangan Dato' Ahmad Maslan, pengguna mempunyai hak untuk tidak membayar caj 10% yang dikenakan jika tidak berpuas hati dengan perkhidmatan yang diberikan. Suruhanjaya Pelabuhan Pulau Pinang bercadang membuat semakan tarif bagi perkhidmatan ferinya. Berdasarkan cadangan itu, kadar tambang kenderaan bakal dinaikkan di antara 6 hingga 40% melibatkan motosikal, kereta, pejalan kaki dan basikal. Namun menjelang pelaksanaannya, orang ramai boleh mengemukakan pendapat sebelum keputusan dimuktamadkan. Notis mengenai kenaikan itu juga telah dikeluarkan sejak semalam dengan pekelilingnya diletakkan di terminal feri di sebelah pulau dan tanah besar. Berkuat kuasa hari ini, lebih 6,000 klinik di bawah Pertubuhan Doktor-Doktor Islam Malaysia Perdim menawarkan pengurangan caj bayaran sebanyak 10% dalam membantu meringankan beban pengguna. Pengurangan caj berkenaan melibatkan perkhidmatan seperti rawatan dan konsultasi, juga khidmat suntikan dan ubat-ubatan. Inisiatif itu dapat memberi peluang kepada orang ramai menikmati perkhidmatan dan rawatan yang lebih berkualiti pada harga berpatutan. Sedikit berita luar negara. Musim sejuk yang luar biasa melanda timur Amerika Syarikat ketika ini terus memburuk. Ribut salji terus melumpuhkan negeri-negeri di tengah Amerika memaksa pejabat persekutuan di Washington DC ditutup. Menurut perkhidmatan cuaca kebangsaannya, salji lebat serta ais kini dilaporkan bergerak ke arah timur dari Plains Selatan, Missouri, Arkansas, Selatan Illinois, Tennessee, Kentucky, Indiana dan Ohio. Ia mendesak darurat diisytiharkan di setengah kawasan termasuk Virginia, Mississippi, Georgia dan juga di Washington DC. Baik saudara, paparan itu tadi mengakhiri Best 510 edisi 9 malam. Lagi perkembangan berita luar negara dalam dunia jam 10 menyusul kurang sejam dari sekarang. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.